Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kembali lagi kepada channel Asmani Muhammad. Oke, jajak. Sekarang ini kita main biasa boleh tak? Sebab saya nak naikkan duit saya nak beli ini. Saya nak beli kuasa ini je. Nak beli kuasa ini. Mak. Okay. Oh, sorry ya tadi mak saya panggil. Okay, jam sekarang ni. Okay guys, sekarang kita main lagi. Aduh, kita Akmal, wui. Nama kawan sekolah saya Akmal. Bunyi meriang. Tahu ada tak saya coba YouTube? Ini ada 10,000 guys. Ini tiba elit. Korang pernah? Siapa pernah main game Farah ni? Sila komen. Boleh? Okay. Kasih merah. Orang kasih merah ada. Nama ini kasih merah. Kasih merah ada. Aku main bola tu kan yang Rio Magic tu kan ha. Kalau kasih merah. Ini buat kasih melo. Mana ada melo? Sorry guys, sekarang ni saya punya YouTube tak jadi sangat lah. Sekejap, kita keluar je. Okay, saya nak minta tolong screenshot boleh tak ni? Sekejap, saya nak minta korang tolong screenshot. Tolong screenshot. Okay, sekarang tolong screenshot boleh? Tak ada lagi satu hal ni. Korang, saya minta korang tolong screenshot ni je. Okay, cepat-cepat screenshot. Screenshot, cepat screenshot. Screenshot, screenshot. Kalau dah, okay. Tak ada ni pula eh. Cepat screenshot, screenshot. Okay. Dah eh. Sekarang kita sambung main. Okeylah guys, di sini sahaja video kita dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan bye. Okay, jangan lupa komen, like, komen and share. Okay, bye.